membayangkan dunia ketika daulah Umayyah berkembang, lautan bukan sekadar air yang terbentang, tapi pintu kepada kekayaan, kekuasaan dan penyebaran Islam. Di saat empayar lain melihat laut sebagai penghalang, Umayyah melihatnya sebagai satu peluang. Dan di sinilah bermulanya kisah bagaimana sebuah kerajaan Islam memandang laut bukan sebagai sempadan, tetapi sebagai jambatan untuk memperluaskan sempadan mereka dan merupakan strategi yang besar dalam penguasaan laut demi tamadun. Antara faktor pendorong dalam memperluaskan sempadan negeri dalam menguasai perairan ialah ancaman Byzantine dan pertahanan strategik. Bila ibu kota dipindah ke Damsyik, Umayyah kini bertentang mata dengan empayar Byzantine. Serangan laut ke Syam dan Mesir semakin kerap, maka laut bukan lagi selamat. Armada perlu dibina bukan untuk bertahan sahaja menyerang balas penaklukan Cyprus dan Rhodes memberi amaran yang jelas kepada musuh Oleh itu, umat Islam takkan berdiam diri seperti yang disebut oleh sebahagian ulama' iaitu Al-Bahrul Jundin Junudillah Lautan adalah sebahagian daripada tentera Allah Maka, umat Islam memanfaatkan laut sebagai alat mempertahankan dan menegakkan agamanya seterusnya pembentukan armada laut profesional. Di sinilah munculnya Muawiyah bin Abi Sufyan. Beliau ini dilantik sebagai Amir Al-Bahr oleh Melawi. Armada Islam pertama yang dibina secara tersusun dari aspek gaji, senarai tentera dan dan pangkalan utama di Syam, Mesir dan Afrika Utara. Inilah permulaan kekuatan maritim Islam yang sistematik penguasaan ekonomi dan laluan dagang antarabangsa laut adalah nadi perdagangan penguasa ini bermaksud mengawal aliran sutera dari timur rempah dari Asia Tenggara dan emas dari Afrika uh, umar Ujian tahu jika mahu menjadi kuasa besar mereka mesti kuasai laluan dagang hasil cukai dan keuntungan laut pun menjadi tulang belakang kewangan kerajaan Selain itu, inovasi teknologi dan pembangunan limbungan untuk menyokong kekuatan laut, limbungan kapal dibina dari Akka hingga Tunis. Teknologi dari Bezentain, Kipti dan Yunani dipelajari, disesuaikan dan akhirnya dimiliki sendiri. Umat Islam mula melahirkan pelaut dan jurutera kapal mereka sendiri. Seterusnya, mobiliti ketenteraan dan ekspansi wilayah. Kapal membolehkan tentera bergerak pantas, bukan sekadar menyerang pulau seperti Cyprus, tapi merantas selat Gibraltar hingga membuka Andalus. Jalan laut kini menjadi jalan zihad. Keluasan wilayah tidak lagi terbatas oleh daratan dan bukan itu sahaja terdapat juga dakwah dan penyebaran Islam ke timur tapi lebih besar daripada penaklukan adalah penyebaran risalah pedagang dan pelaut Islam menyebarkan Islam ke India Selatan menyebarkan Islam ke India Selatan Sri Lanka, Alam Melayu hingga ke Selatan China laut jadi pendorong dakwah dan Umayyah menjadikan penguasaan laut sebagai jalan membawa hidayah Maka jelaslah bahawa inilah strategi Umayyah lautan bukan sempadan tetapi sebuah kekuatan kebungan pertahanan ekonomi teknologi ketenteraan dan dakwah menjadikan mereka empayar yang menguasai darat dan laut Laut yang dulunya kosong ini penuh dengan kapal Islam membawa risalah ke seluruh dunia. Seperti yang diungkapkan Al-Bahrul Jundum Min Junudillah. Lautan menjadi tentera Allah yang membantu menyebarkan cahaya Islam ke seluruh pelusuk dunia. memperkasakan angkatan tentera. Umat Islam telah mendari kepentingan mengubah polisi laut dan menumpukan angkatan laut bagi menghadapi serangan musuh dengan menguasai perairan. Apabila berlaku pembukaan kawasan yang berhubung dengan laut Mediterania seperti Syam dan Mesir, Khalifah Umar al-Khattab membahagikan tentera kepada dua kumpulan iaitu tentera tetap dan tentera skerile tentera tetap adalah tentera yang tidak dibenarkan berkecimpung dengan urusan lain. Manakala tentera sukarela dibenarkan berkecimpung dengan urusan lain. Pada zaman Umayyah, jabatan ketenteraan terus berkembang dan bertambah luas. merangkumi tentera laut dan kapal. Terdapat dokumen yang merekodkan senarai nama tentera dan sistem bergaji. Bilangan tentera Arab pada zaman Muawiyah bin Abu Sufyan mencapai 40,000 orang tentera termasuk tentera tetap dan tentera sekeliling tanpa memisahkan antara tentera darat dan laut. Pada zaman kerajaan Umayyah, umat Islam memiliki tiga amadan laut iaitu Syam, Mesir dan Afrika Utara di Aman. Setiap amadan laut mempunyai parlimen laut atau dikenali sebagai Amir Al-Bah. Seterusnya, pemeliharaan dan pengembangan ilmu pengetahuan juga menjadi salah satu faktor penting yang menyumbang kepada perluasan wilayah. Walaupun kerajaan Bani Umayyah lebih terkenal dengan kekuatan ketenteraan, tetapi sebenarnya pemerintahan Bani Umayyah juga memberi sumbangan besar dalam bidang keilmuan. Salah satu sumbangan utama ialah menjadikan bahasa Arab sebagai bahasa rasmi empayar di mana bukan sahaja memudahkan urusan pentadbiran di wilayah-wilayah taklukan tetapi juga berperanan sebagai medium penyebaran ilmu dalam pelbagai bidang. Bani Umayyah juga mempelopori usaha penterjemahan karya-karya asing daripada tamadun Greek, Parsi dan Sanskrit ke dalam bahasa Arab. Khalifah Khalid bin Yazid merupakan antara tokoh yang memulakan inisiatif penterjemahan buku-buku sains dan perubatan. Ilmu-ilmu asing ini kemudiannya disesuaikan dan dimanfaatkan untuk kegunaan teknologi ketenteraan Bani Umayyah. Selain itu, pemerintahan Bani Umayyah juga memandang serius terhadap pembangunan pusat-pusat ilmu seperti Masjid Umayyah di Damsyik yang berfungsi sebagai institusi pendidikan serta kota Cordoba di Sepanyol yang kemudiannya berkembang sebagai pusat ilmu terkenal. Kemajuan dalam bidang geografi dan astronomi amat membantu dalam pelayaran dan strategi peperangan. Manakala kemajuan dalam bidang kejuruteraan digunakan dalam pembinaan benteng dan pembuatan senjata. Yang menariknya, kerajaan Bani Umayyah tidak hanya bergantung kepada kekuatan ketenteraan, tetapi juga menggunakan pendekatan diplomasi, penyebaran ilmu dan pendidikan. Pendekatan ini mendapat sokongan daripada penduduk tempatan dan memantapkan pemerintahan di wilayah-wilayah taklukan. Secara keseluruhannya, walaupun Bani Umayyah lebih dikenali dengan kekuatan ketenteraan, tetapi semangatnya dalam bidang keilmuan tidak boleh dipandang remeh. Keilmuan yang dimajukan pada zaman Umayyah bukan sahaja membantu dalam bidang pentadbiran dan ketenteraan, tetapi juga berperanan penting dalam diplomasi dan penyatuan empire. Warisan intelektual inilah kemudiannya menjadi asas kepada kegemilangan zaman Abbasiyah membuktikan betapa pentingnya peranan ilmu pengetahuan dalam sesebuah pembangunan tamadun. 4. Menjaga Perpaduan Umat Selepas pasal pergolakan politik Pasca Kulafa Ar-Rashidin, Bani Umayyah mengambil pendekatan strategik dengan memperkukuhkan umpaya melalui pendidikan umat. Mereka sedar bahawa kekuatan sesebuah negara bukanlah sekadar pada luasnya belajar tetapi pada kukuhnya kesatuan hati rakyat. Yang pertama, bahasa Arab. Bahasa Arab diangkat sebagai bahasa rasmi dalam seluruh urusan pentadbiran, keilmuan dan perundangan. Langkah ini menjadikan komunikasi lebih seragam dan menjalin kefahaman bersama dalam kalangan rakyat pelbagai bangsa. Satu bahasa melainkan satu pemikiran dan pemikiran yang sama membentuk satu arah perjuangan. Maka bahasa menjadi asas kepada perpaduan yang mengikat seluruh wilayah Islam. Yang kedua adalah sistem pos dan infrastruktur. Kerajaan Umayyah membina rangkaian jalan raya dan sistem pos iaitu barik yang canggih pada zamannya. Melalui ini, maklumat disampaikan dengan cepat dari wilayah ke pusat pemerintahan. Ini bukanlah sekadar sambungan fizikal tetapi tanda bahawa semua wilayah dilai dengan sama rata. Kecekapan komunikasi melahirkan kepercayaan rakyat terhadap pemerintah pusat. Yang ketiga, toleransi beragama umat Islam, Kristian dan Yahudi hidup bersama dalam sistem yang menghormati ag hak agama masing-masing. Dan -masing. Muslim yang dikenali sebagai Ahli Azimah dan dilindungi hak-haknya dalam sistem Islam selagi mana mereka membayar cukai jizyah. Toleransi ini menanamkan rasa aman dan setia kepada pemerintahan yang menjadikan impaya Islam tempat berlindung bagi semua agama. Yang keempat, pemerintahan yang stabil. Melalui sistem pelantikan khalifah berasaskan warisan, Umayyah mengungkapkan kestabilan politik jangka panjang. Dalam sebuah empat yang luas, kestabilan adalah pressure utama kepada perpaduan. Pemimpin yang bijak dan tegas mampu mencegah perpecahan serta memelihara kestabilan yang menjadi rahmat kepada seluruh rakyat ini. kelima, perluasan wilayah. Penaklukan demi penaklukan dilakukan bukanlah semata-mata demi kekuasaan tetapi untuk menyatukan umat dalam satu misi dakwah dan pembebasan. Apabila rakyat disatukan dalam perjuangan yang mulia, mereka lebih mudah melupakan sengketa dalaman dan membina kekuatan bersama. Maka jihad fisabilillah menjadi wadah perpaduan rohani dan fizikal. Kesimpulannya, perpaduan umat merupakan rahsia sebenar kepada kekuatan dan kejayaan pada kerajaan Umayyah melalui keseragaman bahasa, toleransi, kestabilan politik dan komunikasi cekap antara ini mampu bertahan dan berkembang dengan pesat. Bani Umayyah membuktikan bahawa jika hati umat ini disatukan, tiada batas yang tidak mampu ditembusi. Ini itulah pelajaran besar untuk kita pada hari ini bahawa umat yang bersatu adalah umat yang dihormati.